Masih lagi berkisar tentang Magpie RP2040 Mobile Robot, kali ini kita akan gunakan sensor jarak untuk mengesan halangan. Sambungkan kabel USB dan hidupkan robot. Pastinya kita perlu edit program untuk fungsi tersebut. Dan anda boleh dapatkan contoh kod circuit python di page tutorial Cytron. Anda boleh semak bacaan jarak daripada sensor dengan uncomment line ini. Nampaknya bacaan jarak tidak begitu tepat. Tak mengapa, saya boleh letak nilai offset di sini. Comment semula line ini dan save file. Contoh kod ini membolehkan robot bergerak mengikut garisan. Jika ada halangan di hadapan, ia akan berhenti sambil mengeluarkan bunyi beep. Sampai di sini dahulu, mohon like dan follow. Terima kasih.